kita nak buat Terry punya baju Mamia prop. Baju Mamia tema putih. Tema. Bukan tema lah. Okay. So, badan dulu lah. Okay, tangan dulu lah. Ready? Mom. Ready? Ayah tak ada jadi mamnya. Aduh, dah boleh masuk pula dah. Dah masuk bibit. Salah pas kot ke? Mamia. Yes, Mamia. Mami tak macam tu lah. Mami ke hak tu? Mami tu.
budak. Jadi tak? Jadi tak?